Siang bomba, malam pembunuh. Menjadi seorang anggota bomba bukan sekadar perlukan kekuatan fizikal tapi juga kekuatan mental. Tugasan mereka ni adalah untuk berlari masuk ke dalam bahaya sedangkan orang lain berlari keluar untuk menyelamatkan diri. Ramai yang panggil anggota bomba ni sebagai wira dan ya, memang betul. Tapi hakikatnya mereka juga memikul beban yang sangat berat. Beban setiap nyawa yang tak sempat diselamatkan. Kejayaan ini perlukan keberanian, disiplin dan hati yang kuat. Tapi macam mana kalau seseorang yang pakai uniform tu yang dianggap sebagai wira sebenarnya menyembunyikan sisi gelap yang tak siapa jangka. Inilah kisah Kiyotaka kat suta seorang anggota bomba pada siang hari dan pembunuh bersiri pada waktu malam Kisah ini bermula pada 27 Oktober 1982 seorang anggota polis sedang membuat rondaan bila tiba-tiba sebuah kereta merempuh kenderaannya pemandu tu tak tunggu dia terus keluar rampas pistol polis tu dan lari masuk ke lorong gelap. 4 hari kemudian, 31 Oktober, lelaki sama cuba untuk merompak seseorang, tapi mangsanya lawan balik. Cuba rampas pistol tu. Lelaki itu panik dan tembak. Mangsa mati di tempat kejadian. 1 November pula, satu lagi tembakan satu lagi mangsa yang cedera. Polis pun lancarkan operasi besar-besaran. Tapi penembak ni sentiasa selangkah di hadapan. 31 Januari 1983. Satu lagi rompakan bersenjata. Tapi kali ini nasib dia tak panjang. Lelaki itu akhirnya ditangkap dan masa tu barulah semua orang terkejut sebab suspek tu bukan penjenayah biasa dia seorang anggota bomba yang dihormati penerima pingat pernah disanjung kerana menyelamatkan nyawa orang lain namanya Kiyotaka Kaisuta bila polis mula siasat semuanya terbongkar dia bukan sahaja terlibat dengan satu kes tapi berpuluh-puluh sekurang-kurangnya 22 pembunuhan lebih 300 rompakan dan juga kes serangan seksual seluruh Jepun terkejut macam mana seseorang yang disanjung sebagai penyelamat boleh jadi pembunuh macam mana seseorang yang boleh hidup dua kehidupan siang jadi wira malam jadi pemusnah. Kyo Takakatsuka dilahirkan pada 29 Ogos 1948 di kawasan luar bandar Kyoto. Anak sulung kepada keluarga petani tapi bukan daripada keluarga miskin. Dia pergi ke tadika Kristian, sesuatu yang agak luar biasa pada waktu tu. Pada luarannya, dia nampak macam budak baik Jenis budak yang semua orang fikir Akan jadi orang yang berguna bila besar nanti Tapi di sebalik tu, hidup dia sunyi Mak ayahnya sibuk bekerja, jarang ada dekat rumah Sebagai ganti kasih sayang, mereka bagi dia duit Belilah apa yang kau nak, kata mereka Bagi budak pendiam macam Kiyotaka Duit bukan jawapan Dia kesunyian Tak ada siapa nak berbual Ataupun faham dia Ayahnya pula Suka bandingkan dia Dengan adik perempuan dia Kenapa kau tak boleh belajar macam dia Kenapa kau tak jimat macam adik kau Tak kira apa sahaja yang dia buat Tetap tak cukup bagus Kiyotaka ni dia mula mencuri Mula-mula duit kecil daripada dompet ibu dia Lepas tu Benda makin besar Wayar elektrik mesin tembaga bapak dia apa sahaja yang boleh dijual prestasi sekolah dia pula mula merunduk bila tiba masa nak masuk sekolah menengah dia cakap nak masuk sekolah elit cikgu dia gelak dan mungkin rasa malu tu buat dia bersemangat semula dia belajar bersungguh-sungguh akhirnya berjaya masuk sekolah menengah awam biasa tapi tekanan tak berhenti dia tukar jurusan ke pertanian sebab ayahnya nak dia ambil alih ladang keluarga dia benci benda tu dan dia teruskan mencuri Sampailah satu hari November 1965 Dia ditangkap semasa cuba untuk Meragut beg seorang wanita Dari motosikal Hasil curiannya Penilai lebih daripada 1 juta yen Jumlah besar untuk remaja pada waktu itu. Dia dihantar ke pusat tahanan juana selama enam bulan dan dibuang sekolah. Lepas keluar, dia kenal seorang gadis bernama Sachiko. Hubungan orang nampak tulus, tapi keluarga dua-dua pihak tak setuju. Jadi pada tahun 1968, dia orang lari dan berkahwin. Mula hidup susah di Osaka, tapi bahagia. Akhirnya keluarga mereka terima juga tapi Kiyotaka masih sama curang ada perempuan lain isteri dia tahu dan pada Februari 1979 Sachiko cuba untuk bunuh diri sebab dah tak tahan mereka ada dua anak lelaki waktu tu Hiroaki dan Kazuya daripada luar nampak macam keluarga bahagia tapi dekat dalam rumah semuanya retak dari segi kerja lepas keluar daripada tahanan dia susah dapat kerja sebab ada rekod jenayah dengan bantuan ayah dia kerja di kilang alat ganti kereta tapi barang mula hilang orang mulia syak dia sebab tahu masa lalu dia dia malu lalu berhenti bekerja dia cuba kerja lain termasuk di syarikat sewa kereta tapi sama juga tak kekal lama akhirnya dia jadi pemandu lori dan dia suka kerja tu bebas tenang tapi tak lama lepas tu satu kes rogol dan bunuh Berlaku di kawasan tempat dia kerja. Dia tak terlibat. Tapi polis datang tanya soalan. Siap bongkar lagi masa lalunya depan majikan. Maruah dia jatuh dan dari situ dia mula berubah. Dia mula hidup mewah beli pakaian mahal, minum arak premium dan ada perempuan simpanan. Tapi semua tu cuma topeng. Ayahnya kemudian suruh dia ambil peperiksaan perkhidmatan awam. Jadi ahli bomba. Dia tak minat tapi dia ikut juga. Dan pada 1972, umur 23 tahun, dia jadi anggota bomba. Dia cepat naik pangkat Dalam 2 tahun dah jadi penolong ketua bomba Umur 28 dah jadi ketua Menang banyak anugerah Masuk TV Dihormati masyarakat Tapi semua tu cuma lakonan Pada waktu malam Dia mula merompak rumah orang Siang dia selamatkan nyawa Malam dia rampas nyawa 12 September 1972 malam pertama dia membunuh. Mangsanya adalah Hiroko Nakamura yang berusia 24 tahun. Dia menceroboh masuk ke dalam rumah wanita itu dan bila tertangkap, dia panik. Rogol dan bunuh mangsa guna stokinnya sendiri. Dia cuma curi seribu yen sahaja. Kes tu sejuk. Tak ada siapa sangka pembunuhnya seorang ahli bomba. Tahun demi tahun, jenayah dia makin terancang. Pada 1975, dia bunuh seorang wanita di Suita City, Osaka. Pada 1976, dia bunuh lagi di Nagoya. 1977 dua mangsa wanita termasuk seorang pendandan rambut yang hanya sempat tanya awak buat apa tu sebelum mati dicekik dan akhirnya tahun sama dia masuk rancangan TV bersama isteri dia tersenyum nampak bahagia tak siapa tahu lelaki dalam kaca TV tu adalah pembunuh bersiri sebenar tahun-tahun berikutnya dia terus membunuh dan merompak gunakan pistol curi kereta curi dan sentiasa terlepas. Sampailah akhirnya 31 Januari 1983 semuanya berakhir. Dia cuba rompak seorang lelaki di luar bank. Lelaki itu lawan dan beberapa pekerja bank datang membantu. Tiga orang cedera Kiyotaka cuba tembak tapi pistolnya tersangkut. Dia ditangkap di tempat kejadian. Masa polis soal siasat, diorang terkejut sebab lelaki ni adalah anggota bomba yang terkenal. Tapi bila dia mula buka mulut, semuanya terbongkar. Dia mengaku terlibat dalam lebih daripada 20 pembunuhan dan ratusan rompakan. Berita ni gegarkan seluruh Jepun. Seorang wira negara rupa-rupanya Raksasa dalam dia dia akhirnya dijatuhkan dua hukuman mati satu untuk tujuh pembunuhan antara 1972 hingga 1980 dan satu lagi untuk kes tembakan tahun 1982 pada 30 November 2000 hukuman itu dilaksanakan sebelum digantung dia minta untuk buka penutup mata nak tengok Sami yang membacakan doa terakhir dia sempat bisik nama-nama mangsa dia satu Per satu persatu dan kata, saya benar-benar minta maaf upacara pengebumiannya diadakan pada 2 Disember 2000 di Nagoya dan disitulah berakhirnya kisah seorang wira palsu yang menipu seluruh negara. Kisah Kiyotaka Katsuta ni kini diabadikan dalam buku filem dan dokumentari bukan untuk memuliakan dia tapi untuk mengingatkan kita yang kita tak pernah benar-benar tahu siapa seseorang sehinggalah dia sendiri tanggalkan topengnya. Ia buat kita tertanya berapa ramai lagi yang bersembunyi di sebalik uniform, pangkat dan senyuman palsu dan berapa banyak kejahatan yang kita tak nampak sebab terlalu percaya pada imej mira. Jadi apa pendapat korang? Patutkah pemeriksaan latar belakang dibuat lebih ketat? Adakah masih ada orang macam dia yang berpura-pura jadi penyelamat tapi sebenarnya adalah pemusnah? So guys kalau korang berminat lagi untuk mendengar cerita-cerita jenayah yang suka kejam ataupun cerita-cerita paranormal yang menyeramkan korang jangan lupa like, komen, share dan juga tekan button subscribe tu untuk video-video yang lebih menarik pada masa akan datang okey? Assalamualaikum Shhh.